TV KPM. Hello, Hi, Assalamualaikum. Adik-adik sedang menonton Sukses SPM 2021 sekarang ini bersama dengan Kak Elia Rifin di sini yang akan menemani adik-adik terutamanya untuk calon-calon SPM 2021 kita ni. Bagaimana kita nak mempelajari nak menjawab kertas soalan peperiksaan SPM untuk subjek atau mata pelajaran yang sangat menarik iaitu matematik. Topiknya graf dan gerakan. Tapi sebelum kita memulakan pembelajaran kita hari ini, apa kata kita berkenalan dulu dengan guru yang akan mengajar. Jom. Wow, itu dia. Cantik sungguh cikgu kita hari ini. Cikgu Rosnizan, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Eli sehat? Sehat, Alhamdulillah. Jauh daripada jengka, cikgu? Ya. Yeah. Ah, Okey, cikgu. Cikgu merupakan ketua panitia matematik tambahan. Ya. Yeah. Ah, jadi, saya nak tanya pendapat cikgu sendirilah. Um, tahun lepas, keputusan SPM bagaimana um, grafnya? Adakah uh, semakin baik atau bagaimana? Untuk subjek yang uh, Cikgu ajar, untuk Aha. subjek yang saya ajar, maksudnya matematik tambahan dan matematik, uh -huh. uh, dua-duanya menunjukkan peningkatan dari segi kualiti, uh, maksudnya uh -huh. grade purata mata pelajaran uh -huh. uh, berlaku peningkatan. Okay. Uh, dan bilangan pelajar, pelajar cemerlang pun meningkat untuk kedua-dua subjek tersebut. Ah uh -huh. dan dengan ceritanya tahun ini subjek uh, mata pelajaran yang diajar silibusnya uh, format baru. Ya, yeah. SPM tahun ini adalah format baru. Uh -huh. Uh, jadi kita kena mencubalah semua Water. tajuk. Ah uh, dia tak boleh guna kaedah lama. Medium ataupun methodnya pun lebih lah kan? The berbeza. Baik. Okey, cikgu. Uh, untuk topik kita pada hari ini adalah graf dan gerakan. Graf uh, gerakan. Graf graf gerakan. Ah yeah. uh, apa yang menariknya tentang topik ni? Ah uh, bila sebut graf kita tahu dia ada graf lah mm -hmm. sekarang ni graf gerakan ni ialah graf yang garis lurus mm -hmm. so graf garis lurus, garis lurus ni dia menggambarkan gerakan satu-satu objek okey ha, garisan yang kita bina pada graf tu dia sebenarnya mewakili gerakan-gerakan tertentu okey ha, jadi pelajar kena faham uh -huh. untuk menyelesaikan soalan uh -huh. berkaitan graf tersebut. Baik, Okey, itu yang akan kita belajar sebentar lagi. Tapi sebelum itu kita ke meja saat ini boleh, cikgu? Boleh. Untuk kita menjalankan <laughs> SOP kita. Ah yang paling penting kita sama-sama kena membantu menurunkan eh uh, kes uh, setiap hari lah, Betul. kan cikgu. Okey, untuk adik-adik di rumah yang sedang menuntut sekarang ini terutamanya calon-calon SPM jangan lupa sentiasa menjaga penjarakan sosial, penjarakan mm -hmm. fizikal 1 meter, kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan memakai pelitup muka setiap kali nak keluar dari rumah dan yang paling penting keluar bila perlu sahaja. Okey, saya akan sanitasi tangan saya dulu. Okey. Kemudian giliran cikgu ya, silakan cikgu. Baru kita rasa macam bersih sangat. Jadi silakan cikgu boleh, uh, sebelum kita nak memulakan pelajaran juga cikgu, tadi cikgu kita dah dengar pendapat daripada ketua penelitian matematik kita, matematik tambahan. Sekarang nak dengar pendapat daripada murid-murid pula tentang uh, topik yang akan kita uh, bincangkan kejap lagi. Okey, jom kita saksikan. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fatinur Ashira binti Shahidi, pelajar SMK Jengka Pusat 2 Pahang. Saya berminat dengan subjek matematik, hasil galakan positif daripada guru-guru dan juga rakan-rakan. Saya juga tertarik untuk mendalami tajuk graf gerakan matematik tingkatan 4 kerana saya rasa tajuk ini akan memudahkan saya untuk skor SPM yang akan saya duduki pada tahun ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hazmi Usaini. Saya merupakan pelajar SMK Jengka Pusat 2. Saya suka subjek matematik kerana ia merupakan subjek yang menyeronokkan bagi saya. Seperti yang sedia maklum, subjek matematik merupakan perkara asas dan mempunyai kaitan dalam kehidupan seharian kita. Dan akhir kata, saya berharap saya memperoleh keputusan yang cemerlang dalam SPM 2021 insya-Allah. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Nur Aisyah binti Muhammad pelajar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jika Pusat Dua Pahang Saya suka dengan subjek matematik ini Kerana mudah untuk kita mendapatkan lebih banyak markah Terutamanya dalam tajuk graf gerakan Serta pengetahuan gerakan sangatlah penting Bagi subjek sainsukan dan fizik Saya berharap keputusan SPM saya cemerlang Terutamanya dalam subjek matematik Didik TV KPM. Itu dia pendapat daripada murid-murid sendiri berkenaan dengan mata pelajaran matematik, topiknya graf gerakan. Baik, cikgu kita akan berhenti rehat seketika ya. sebelum kita meneruskan pembelajaran kita bagaimana nak menguasai kertas peperiksaan matematik ni. Mm -hmm. Boleh cikgu? Boleh. Okey, kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM Kembali di Sukses SPM 2021 bersama dengan Kak Elia Arifin di sini dan juga kita ada Cikgu Matematik kita iaitu Cikgu Roslizan yang akan sama-sama berkongsi tips bagaimana nak menguasai kertas peperiksaan SPM 2021 mata pelajaran matematik terutamanya untuk calon-calon SPM anda semua perlu berikan perhatian sepenuhnya sebabnya kita akan berkongsi juga ilmu dengan murid-murid dalam talian juga. Ah ya. ini dia murid-murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jengka Pusat 2, Jengka Pahal Askar-askar comel cikgu ni. Semua ceria-ceria SPM juga cikgu? Ya. Okey, baik. Mari kita berkenalan dengan murid-murid kita dalam talian yang dah bersedia untuk orang kata kongsi-kongsi ilmu ni dengan cikgu. Wow. Kacak-kacak, cantik-cantik semuanya. Semua yang ada dekat Bali ke? Ada background belakang tu. <laughs> Okey, cikgu. Mungkin cikgu boleh perkenalkan uh, murid cikgu yang pertama iaitu Amirah. Uh, -huh. uh Amirah Ali Salihah. Uh, -huh, Okey, Amirah uh, Salihah. Mungkin boleh perkenalkan diri dan juga uh, lah sedikit. Uh, lepas SPM ni nak jadi sebagai apa? Nak keluar bekerja sebagai apa? Cita-cita anda. Silakan. Ya, assalamualaikum. Nama saya Amirah Lih Solhah binti Abdul Rahim. Saya kemungkinan selepas SPM ni saya ambil bahagian lah. Oh, itu saja? Itu saja. Itu Okey, Amirah, terima kasih. Seterusnya kita ada Siti Nur Syakira. Boleh perkenalkan diri anda dan juga kongsikan cita-cita anda lepas habis PM ni nak bekerja sebagai apa? Tak dengar lah sayang. Kuat sikit boleh? Nama saya Siti Nur Shakira. Saya dari SMP Negeri Tak Dua Pahang. Mhm. Uh -huh. um, itu, lepas SPL saya rasa saya akan ambil alih company. Ambil alih company? Ah. seni, seni. Ah, saya akan ambil perkara-perkara asas company. Saya takkan ambil perkara lain sebab untuk sekarang kelas saya aliran seni. Ah, aliran seni. Wah, wow, hebatnya anak-anak seni yang akan datang ni. Insya-Allah pelapis baru ni. Terima kasih Shakira. Seterusnya kita ada Hazmi Husaini. Ini bukan adik adik dengan Husaini bukan eh? <laughs> Silakan perkenalkan diri dan cita-cita anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kursalam. Nama saya Husaini. Um uh, impian saya lah lepas habis SPM ni saya ingin menjadi cikgu lah. Wow. sebab sebab daripada kecil pun memang minat dalam mengajar. Hmm, Terima kasih. Sama-sama. Silat-silat dia sensai dengan Cikgu seni, uh, Cikgu Rosni Zan. <laughs> kan? Satu sekolah yang sama. Okey, insyaAllah. Okay, seterusnya ada Fatin Nur Ashira. Assalamualaikum. Nama saya Fatin Nur Asyira binti Syuhaidi. Okay. Belajar tingkatan lima. Mm Jadi... -hmm. um, target saya um, sangat jauh okay. uh, yang pertama saya nak sambung belajar uh -huh. dan yang kedua kalau diizinkan um, saya punya target ialah saya nak ambil saya ambil dalam um, saya ambil science tolin uh -huh. dan kalau ada rezeki saya nak jadi um, sama ada esthetician dermatologist wow hebatnya baguslah pelapis-pelapis baru ni kan cita-cita mereka terima kasih adik Ashira seterusnya kita ke adik Aisyah Hai, assalamualaikum. Nama saya assalamualaikum. Aisyah binti Hamdi Daripada sekolah menengah kebangsaan Jukupersetua. Um seperti yang saya rancang, selepas SPM ni saya nak sambung belajar mungkin di UiTM insya-Allah. Dan cita-cita saya kalau tak bahagian hiasan dalaman, saya akan ambil ahli farmasi. Wow. Jauh juga hiasan dalaman farmasi. Uh, but, tapi bagaimanapun dua-duanya memang satu kerjaya yang bagus juga. Terima kasih Adik Aisyah. Adik Daniel. Hai Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Daniel Hazim bin dan Muhammad Mukhtar, dari sekolah SMK Jengka Pusat 2. Dan cita-cita saya bila lepas SPM nanti saya nak menjadi seorang accountant lah. Hmm, accountant hebat-hebat. Terima kasih apa-apa pun Kak Eli doakan semoga cita-cita adik dapat dicapai dengan baik dan berjaya sekali. Insya-Allah. Okey Cikgu. Cikgu dah bersedia. Hmm, dah bersedia. Insya-Allah, Insya cikgu okey, cikgu comel hari ini warna pink baju. Okey, silakan cikgu kita memulakan pembelajaran kita. Okey. Uh, untuk hari ini, uh, bagi tajuk graf gerakan, mm -hmm. kita akan fokus kepada uh, subtopik graf jarak masa. Ah uh, okey. Uh, so murid uh, akhir daripada perbincangan ini murid boleh melukis graf jarak masa mm -hmm. mentafsir graf jarak masa dan menghuraikan gerakan berdasarkan graf tersebut dan akhir sekali mampu menyelesaikan masalah yang melibatkan graf jarak masa okey sebelum kita mulakan uh, so kita nak mulakanlah ni kan? Okey, okay, okay, sebelum kita pergi kepada yang mencabar, kenalah dulu kita Imbas kembali ah, ingat ketidak apa yang kita perlu tahu untuk tajuk graf ah, bagi jarak masa. Mm -mm. Okey kemahiran apa yang perlu kita tahu? Okey yang pertama ah, berkaitan paksi. Okey siapa boleh terangkan pada cikgu berkaitan paksi? Okey Daniel Hazim boleh nyatakan apakah perkara pada setiap paksi untuk graf jarak masa? pada graf jarak masa ni kita ada paksi x dan juga paksi y. Okey, apa perkara pada paksi x? Daniel Hazim. Paksi x adalah masa dan paksi y adalah jarak. Okey, good. Ah paksi masa paksi x ialah masa, paksi y ialah jarak. So jangan terbalik. Kalau terbalik, ah, habislah semua. Okey. So gambar dia macam ni. Ah, graf tu dia akan jadi paksi x ialah masa, paksi y ialah jarak. Okey, perkara yang kedua, dalam graf, okey, graf jarak masa ni ialah graf garis lurus. Bila graf garis lurus dia melibatkan garisan menaik, mendatar dan menurun. Okey. Sebenarnya setiap garisan ini adalah huraian bagi gerakan. Fatin, Fatin Ashira. Yes, boleh? saya boleh terangkan pada uh, cikgu apa yang diwakili oleh Kadisa menaik, mendata dan menurun ni? Apakah gerakannya? Untuk garisan menaik ni, uh, kecerunan dia positif. Jadi kalau uh, macam sebagai contoh, kalau mengikut uh, jarak perjalanan, uh, jarak dia kita ambil sebagai jarak pergi. Okey, untuk garisan mendata? untuk yang mendatar jarak dia kecerunan dia kosong jadi kalau mengikut perjalanan dia berada dalam keadaan rehat ataupun kalau kenderaan berada dalam keadaan pegun okey kalau Itu, garisan menurun kalau garisan menurun pula kecerunan negatif kalau contoh paling mudah kita ambil untuk perjalanan uh, perjalanan pulang. Okey. Uh, so kalau cikgu bagi contoh kat sini, contoh graf jarak masa yang diberi Okey, satu jam pertama garisan menaik. Garisan menaik ini merujuk kepada dia pergi satu tempat. Okey, pergerakan pergi. Garisan mendata uh, ialah keadaan dia rehat, tidak bergerak. Ataupun istilah yang digunakan ialah pegun dan garisan menurun dia berpatah balik. Okey, yang ketiga apa yang perlu tahu ialah formula yang terlibat. Okey, satu sahaja formula kat sini iaitu formula laju. Okey, pada soalan dia boleh tanya laju ataupun kadar perubahan jarak terhadap masa. Sebenarnya kedua-dua ini adalah formula yang sama iaitu laju sama dengan jarak bahagi masa. Jadi tak perlu risau. Ini saja formula berkaitan graf jarak masa. Dan akhir sekali, ini paling penting. Inilah perangkap bagi soalan tajuk ni, iaitu unit. Paling popular untuk untuk dia buat perangkap ialah pada penukaran masa. Jam kepada minit ataupun saat ataupun sebaliknya. Jaranglah untuk unit jarak meter kilometer. Tapi kalau ada, awak kena mahir sebabnya penukaran unit ini adalah asas yang awak dah belajar masa sekolah rendah. Okey. So cikgu teruskan dengan kemahiran yang pertama iaitu melakar graf. Soalan akan diberikan persamaan dan jadual. Okey. So murid-murid akan menggunakan kalkulator untuk lengkapkan jadual jika jadual diberi itu belum lengkap. Kemudian tetapkan skala, plot graf dan garis menggunakan pembaris. Hari ini cikgu berkongsi satu soalan. Okey, contoh soalannya ialah pergerakan satu zarah bagi tempoh masa tertentu digambarkan oleh persamaan S sama dengan 8T tambah 5 dengan keadaan S ialah jarak dalam sentimeter dan T ialah masa dalam saat. Lukis satu graf jarak masa yang mewakili graf mewakili gerakan zarah tersebut untuk tempoh lima saat. Okey, andai contoh soalan ni dia berikan bersama jadual yang macam ini. Okey, macam mana kita nak lengkapkan jadual? Okey, untuk ini kita memerlukan kemahiran menekan kalkulator. Okey. Cikgu nak minta tolong pelajar murid cikgu Solehah, boleh tak Solehah? Macam mana kita nak tekan kalkulator dengan cepat untuk dapatkan nilai ini? Saya pun belajar juga lah cikgu. Ah, ha, kita buat sama-sama. kalau <laughs> yang kalkulator jenis lama, jenis yang Casio lama ni, dia kita boleh guna kita tekan 8. Okey, 8. Nombor 8. Ah uh ah. -huh. Nombor nombor 8. Okey, alpha X. Uh, alpha, kita cari oh, yang ada warna merah oh, dekat alpha, alpha okay, X. Ah. Mana so, X? <laughs> X warna merah. X warna merah. Okey, jumpa. Jumpa. Okey. Okay. Okay. Salihah so, seterusnya? Lepas tu uh, tekan simbol tambah. Tambah. Uh -huh. And then tekan nombor 5. Tekan nombor 5. Okey, maksudnya kita tekan equation dia 8t tambah 5. Tapi sebab kalkulator kita tak ada root t, uh -huh. so kita tukar dengan huruf x. x. Ah, boleh ubah x. Okey, okay, selepas tu kita buat apa Salihah? So, Lepas tu kita tekan yang c a l c tu okey dekat bawah oh gitu oh okay. kita akan dapat kita akan dapat x tanda soalan okey kalau kalkulator solihah dia keluar x tanda soal lah sama dengan saya sama dengan eli ha, kalau kalkulator cikgu dia buat x sama dengan oh ha, maksudnya dia suruh letak nilai x tadi x tu sebenarnya ialah nilai t nilai t okey lepas tu solihah kita aa, macam seperti cikgu kata tekan aa, kosong aa, masukkan kosong maksudnya x tu kalau kosong. kosong lepas tu lepas tu tekan sama dengan tekan sama dengan okey bila tekan Wah. sama dengan kita, kita dapat jawapan kita dapat jawapan dia 5 5 betul macam mana nak cari nilai yang seterusnya kita tekan balik calc a kita hanya tekan calc okey pastu dia tanya x berapa betul ah x berapa ah ha, jadi kita letakkan nilai seterusnya iaitu 1 lepas satu. tu tekan sama dengan so kita dapat nilai yang kedua berapa salehah 13 13 betul saya pun dapat 13 cikgu ah macam itulah dan seterusnya kita tak perlu dah tekan equation dia persamaan oh. dia so kita hanya perlu gunakan function calc pada kalkulator okay. sebenarnya kemahiran ini akan membantu pelajar bukan setakat untuk tajuk graf jarak masa uh -huh. tetapi untuk tajuk-tajuk yang lain melibatkan uh, pengisian jadual okey okay. uh seceik so, cikgu rasa uh, ini tak ada masalah pelajar boleh teruskan uh -huh. dapat jawapan dan plot graf garis lurus dengan baik. Okey. Okay. Kalau dia tak beri jadual okey pelajar hanya perlu mencari dua nilai sahaja. Sebab dengan dua nilai dia mampu membina satu garis Lulus. lurus. Tak perlu buat banyak-banyak. Okey. Kes okay, seterusnya. Okey kita pergi kepada mentafsir graf Okey macam mana nak mentafsir graf? Okey yang pertama kena teliti bentuk graf. Okey macam di awal tadi kan bentuk graf dia ada garisan menaik, garisan aa, mendata mendatar dan garisan menurun. Aa, jadi kita kena teliti sebab apa? Kita nak tengok kecerunan positif negatif itu menggambarkan arah gerakan. Kalau garisan tu menaik maksudnya dia bergerak pergi. Kalau mendatar dia berhenti. Kalau menurun maksudnya dia berpatah balik ke tempat asal. Okey Perhatikan juga perubahan jarak dan masa yang diwakili setiap garisan. Ini terutamanya melibatkan pengiraan nak masuk dalam formula laju. Kita tahu perubahan, kena cari perubahan jarak, kena cari perubahan masa. Okey, kita terus kepada contoh soalan. Okey, ini contoh soalan yang pertama. Okey, cikgu bacakan soalan ini. Graf jarak masa di sebelah menunjukkan perjalanan Encik Rejab dari Kota Kinabalu ke Keningau bersama-sama ahli keluarganya untuk menyambut pesta keamatan dengan menaiki kereta. Okey, soalan A, hitung laju kereta dalam kilometer per jam untuk sejam yang terakhir. Okey. Kalau kita perhatikan kepada graf ini, kita nampak graf ni melibatkan ada tiga garisan. Garisan satu, garisan dua, garisan tiga. Ah, cikgu nak tanya Aisyah. Untuk soalan ni, sejam yang terakhir merujuk kepada garisan yang mana satu Aisyah? Garisan yang ketiga. Okey, good. Garisan yang ketiga. Berapakah jarak yang dilalui untuk garisan yang ketiga ni? 100. Ah, ha, 100? Eh? Ha. Berapa jarak Gada? untuk ah, ha, garisan yang ketiga ni? Garisan ketiga sahaja. 50. 50. Ah, ha. masa yang dia ambil untuk garisan yang ketiga? Mau 50. 50. Ha. 50. Ah, ha, tak payah tengok pun dekat sini sebenarnya. Masa dia dah bagi kat soalan sejam tak akhir. Ha, tak payah nak mikir-mikir dah. Terus dia boleh kira ha, laju sama dengan jarak bahagi masa. Ah, ha, terus dia 100 tolak 50 bahagi 1. Dapat jawapan 50. Okey. So 50 ni awak tak perlu pun menyatakan unit sebenarnya. Sebab apa? Sebab pada soalan dia dah nyatakan unit kilometer per jam. Awak hanya buat pengiraan. Mudah-mudah hanya buat pengiraan sahaja. Okey, soalan B. Huraikan gerakan kereta Encik Rejab untuk tempoh 45 minit selepas bergerak sejauh 50 km yang pertama. Okey. Mana dia merujuk kepada garisan apa 45 minit selepas bergerak sejauh 50 km? Uh, Hazmi, uh, garisan mana satu yang diwakili oleh soalan ini? Dia merujuk kepada garisan yang mana? Um, dia merujuk kepada garisan yang kedua. Kedua. Okey. So, apa jawapan dia untuk B ini? Jawapan dia, um, gerakan kereta Encik Rejab dalam keadaan pegun. Okey. Ah ha, untuk 45 minit selepas bergerak sejauh 50 km ni merujuk kepada garisan yang ke Ah ha, garisan kedua ni. So jawapan untuk huraian gerakan kereta berada dalam keadaan pegun sebab dia kekal jarak pada 50 km. Okey, untuk soalan C1. Hitung purata laju purata uh, hitung laju purata dalam kilometer per jam bagi perjalanan uh, dari Kota Kinabalu ke Keningau. Uh, maksudnya dia merujuk kepada keseluruhan perjalanan. Okey. Uh, berapa uh, apakah jawapannya? A uh, Shakira, boleh tolong cikgu apa jawapan untuk soalan C1? 40. 40. Macam mana nak dapat 40? Uh, jarak bagi laju. Okey, berapa jaraknya? Seratus, 100. 100 masa diambil 2.5 2.5 okey ha, betul syakira so laju purata kita ambil jarak dilalui untuk keseluruhan perjalanan iaitu 100 dibahagikan dengan masa diambil 2.5 jam so jawapan akhir ialah 40 okey soalan yang terakhir seterusnya huraikan gerakan kereta bagi keseluruhan perjalanan okey Uh, Fatin, boleh tak awak huraikan gerakan kereta bagi keseluruhan perjalanan? Untuk keseluruhan perjalanan uh -uh. kita a uh, uh, huraian daripada graf kita kena tafsir dia daripada uh, uh, jarak dia uh, kena ada untuk kedua-dua tu paksi Pak x dengan paksi y. Uh, lepas tu kena ada dia punya laju purata tulah. Okey, so apa jawapan dia Fatin? Uh, kereta bergerak sebab kereta bergerak sejauh 100 km dengan purata laju sebanyak 40 km per jam dengan tempoh 2.5 jam. Okey, good. Untuk huraian mesti ada tiga perkara, jarak, laju purata dan masa. Alright, okay. cikgu. Um, kita nak berhenti rehat sekali lagi boleh cikgu? Ah, uh, boleh. Sebelum kita teruskan pembelajaran kita hari ini, Okey, kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali di Sukses SPM 2021 bersama Kaili Arifin di sini dan juga Cikgu Rosnizan serta murid-murid dalam talian yang sama-sama belajar dengan kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jengka Pusat 2 Jengka Pahang. Okey Cikgu, kalau tadi kita ada berkongsi tentang pengiraan jarak dan juga masa, sekarang ini kita akan teruskan pembelajaran kita untuk soalan yang ketiga. Betul cikgu. Ya, betul okay. soalan yang ketiga. Silakan, cikgu. Okey, cikgu teruskan dengan soalan ya. Mm -mm. Okey, Encik Yusri bekerja di sebuah firma guaman. Setiap hari Encik Yusri akan menghantar anaknya ke sekolah dalam perjalanan ke tempat kerja dengan menaiki kereta. Garisan OA merupakan perjalanan dari rumah ke sekolah dan AB ialah perjalanan dari sekolah ke tempat kerja. Okey, soalan A Hitung nilai T jika kadar perubahan jarak terhadap masa kereta dari sekolah ke tempat kerja ialah 48 km per jam. Okey, cikgu bila baca soalan ni, kita kena tengok graf. Soalan ni sebenarnya kita nak merujuk kepada garisan yang mana satu. Okey. Daniel Hazim, boleh bantu cikgu? Soalan A ni kita kena pandang garisan yang mana satu? Keseluruhan garisan ke ataupun OA atau AB sahaja? Okey. Ya? Kita cikgu, kabut. <laughs> tak nampak-nampak tak, Daniel? Uh, Okey. Okay. Alright. Okey. Bila uh. kita tengok kat soalan ni, dia kata... Um, dari sekolah ke tempat kerja. Jadi. Jadinya, uh, kita tahu garisan AB adalah perjalanan dari sekolah ke tempat kerja. Jadi kita perhatikan garisan A ke B. Ah okey, perhatikan garisan A ke B. Apa formula yang kita nak guna ni? Ah laju purata. Laju purata. Okey, jadi tak ada masalahlah bila awak dapat kenal pasti sahaja Okey, garisan yang mana satu dan kita tahu kadar perubahan jarak ni sebenarnya sama dengan laju. Guna formula laju saja. Laju sama dengan jarak bagi masa. Jadi kita aa, tapi kalau perhatikan betul-betul kat sini, nampak tak 48 km per jam. Sedangkan pada pada graf unit yang diberi ialah kilometer dan minit. Bolehkah kita terus guna nilai 48 ni masuk dalam formula? Aisyah, boleh tak kita gunakan terus nilai 48 ni masuk dalam formula laju? Tak boleh ha. boleh tak ke boleh. tidak? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab soalan nak dalam jam. Soalan nak dalam jam? Eh, soalan nak dalam minit. <laughs> Okey, kita tengok. Hitung nilai T. So, soalan nak T. T itu duduk dekat mana? T itu duduk dekat paksi X. Paksi X dalam unit minit. Okey. Ha, kalau kita nak masukkan dalam formula, pastikan unit yang digunakan adalah unit yang sama. Ha, jadi, apa perlu kita buat? Kita kena tukarkan dulu 48 km per jam ni kepada km per minit. Okey, 48 km per jam bermaksud 48 km per satu jam. So, kita tukarkan jadi 48 km per 60 minit. Jadi yang kita gantikan masuk dalam formula nanti ialah 48 per 60. Ha, kemudian barulah masuk nilai jarak ni. Ah ha, nilai jarak 36 tolak dengan 12 bahagi masa T tolak 10. Okey, mesti pandai ganti dalam formula. Kalau kertas 2, kat sinilah markah yang awak yang awak akan rugi dapat kan. Ha tapi berapa kita tak tahu. Oh. Ha sebab awak pandai guna formula dia akan uh, reward lah. dia akan bagi markah kat sini. Ha markah hmm. berapa tak tahu. Tu rahsia. Okey, tapi step seterusnya macam mana nak selesaikan? Untuk pelajar yang uh, mahir dalam algebra tak ada masalah. Mm -mm. Dia boleh buat pindah-pindah pindah-pindah sampai dapat jawapan. Mm -mm. Tapi kita ada kalkulator saintifik. Mm -mm. Macam mana nak guna kalkulator yang kita beli mahal-mahal ni? Ha, takkan nak pindah-pindah juga? Boleh kira guna kalkulator juga? Boleh, direct directly oh. terus dapat. Okey, okay. disebabkan banyak kalkulator jenis dia, jadi nak mudah, kita pindahkan dulu, jadikan dia sebaris. Okay. Untuk pindah ni pelajar rasanya dia tahu. Aa, ini adalah satu pecahan, 36 tolak 12 ni dia boleh cari dapat 24. T tolak 10 ni adalah satu nilai. Jadi, pelajar pindahkan letak dalam kurungan macam ni. Mm -mm. Okey. So kita akan tekan kalkulator ikut barisan yang kedua. Okey, kalkulator jenis apa pun akan dapat jawapan. Cara okay. cara dia cikgu? Cara dia kita tekan ikut apa yang kita baca. 48, okay. 48 kurungan. Okey, huruf T kita tak ada pada kalkulator huruf T. Jadi kita akan gunakan X. Sebabkan X tu warna merah, kita kena tekan alfa X. X. Okey. Okay. okay. Tolak 10. Tutup kurungan. Okay, kita nak keluarkan simbol sama dengan. Jangan guna sama dengan bawah ni. Function dia lain. Okay. Kita, nampak tak ada sama dengan warna merah dekat kawasan kalkulator belah atas tu. Oh, okey. Okey, dia warna merah kan? Jadi kita kena tekan alfa sama dengan. Okey, dia keluarkan sama dengan pada skrin kalkulator awak. Okey, kemudian kita tekan 24 kurungan 60. puluh. Tutup kurungan. Okey, ah, inilah beza dia. Ada kalkulator, shift, soft sekali. Okey, ada kalkulator kena shift, soft dua kali. Kalkulator yang Ellie pegang tu, uh -huh. shift, soft. Ada perkataan shift kan warna kuning. Uh -huh. Tekan shift, tekan soft, S-O-L-V-E itu. Ada kat C-A-L-C jugalah. Oh, okey. Ah, sebab kita uh -huh. nak suruh dia selesaikan. Ah. Soft, maksudnya kita nak suruh dia selesaikan. Soft okay. tu warna kuning. Okay. Jadi kita kena tekan shift tekan sama dengan. Okey. So ha. dia keluar jawapan? Ha. ha. Betul ke ni? Shift soft, dia keluar jawapan? Ah, uh, 1. Ha? Eh, 40. 40, eh. ya, 40. Saya <laughs> so, tekan sama dengan, okey, 40. Ah, ha, dia keluar 40. Okey, kalau kalkulator siapa tadi yang contoh guna kalkulator macam kalkulator Salihah? Uh, uh, yang version sikit. lama dia shift soft dua kali. Oh. Ah ha, okay. so tak perlu hebat algebra pun sebenarnya. Kalkulator oh. tolong buat untuk kita. Terbantu <laughs> dah. Memudahkan. Yang penting jawapannya betul. Okey. Okey. So soalan yang kedua, soalan B, ah ha, huraikan. Huraikan gerakan kereta bagi keseluruhan perjalanan dari rumah ke tempat kerja. Okey, untuk keseluruhan perjalanan sebelum buat gerakan huraian gerakan mesti ada maklumat jarak. So berapa maklumat jarak kat sini? Ah uh, Fatin berapa maklumat jarak kat sini keseluruhan perjalanan dia? Uh, daripada uh, berapa keseluruhan perjalanan dia? Berapa jarak dia? OA dengan AB tu. Iyalah keseluruhan perjalanan. Uh, berapa jarak dia? 36 km. 36 km. Okey, kita tahu tak berapa masa yang diambil? Berapa masa diambil untuk 36 km tu? 40. 40 apa? 40 minit. 40 minit. Jadi hmm. macam mana kita nak huraikan gerakan ni kita kena dapatkan apa dulu? Sebelum kita boleh buat ayat yang panjang tu, kita kena dapatkan maklumat purata laju. Okey. So kita cari dulu laju dia 36 jarak bahagi dengan masa. Masa sebabkan 40 ni dalam unit minit kita kena tukar ke dalam jam. 40 bagi 60. Aa, jadi jawapan akhir akan dapat 54 km per jam. Okey. So tapi ini belum lagi merujuk pada jawapan B. B in B nak huraikan gerakan kereta. Jadi huraian mesti ada tiga perkara cikgu dah sebut tadi. Mesti ada jarak, masa dan juga laju purata. So jawapan dia ialah kereta bergerak sejauh 36 km dengan laju purata 54 km per jam selama 40 minit. Kalau soalan huraikan, mesti ada tiga perkara ni. Kena ingat. Okey, seterusnya kita pergi pada kemahiran yang ketiga okey menyelesaikan masalah uh, sebabkan cikgu mengajar matematik tambahan uh -huh. soalan dia selalu masalah dia memang double trouble kan <laughs> <laughs> jadi cikgu memperkenalkan uh, dia punya uh, kiss uh, dia double i ya bukan double s oh. uh, double i k ni untuk keyword ataupun kata kunci. Sebab kita nak faham kehendak soalan. Jadi bukan sekadar baca, kena cari kata kunci. So daripada kata kunci itu, kita akan dapat idea untuk menyelesaikan soalan. Bila dapat idea, kita akan cari apa maklumat yang ada pada soalan untuk kita kira. Kemudian kita buat pengiraan iaitu solution. Okey, step dia case lah saja nak bagi budak bagi perhatian dalam kelas kan ah ha, murid-murid ha, sajalah buat macam tu padahal benda yang sama je <laughs> okey ah untuk soalan yang pertama Graf jarak masa yang tidak lengkap di sebelah mewakili perjalanan Encik Jumali sejauh 100 km. Okey, ni tak lengkap. So perjalanan dia ada 100 km sedangkan garisan dia hanya sampai 60 sahaja di okey soalan A diberi kadar perubahan jarak terhadap masa untuk 60 km yang pertama ialah 72 km per jam tentukan nilai t so untuk soalan A ni sebenarnya dia ada kata kunci kata kunci dekat sini siapa aa, boleh bantu cikgu Shakira boleh tak bantu cikgu apa kata kunci kat sini kadar perubahan terhadap jarak Ah, kadar perubahan jarak terhadap masa inilah kata kunci. Sebab daripada kata kunci ini, kita dapat idea. Ah, soalan ni nak cari laju purata. Kita kena guna formula laju purata. So bila nak guna formula laju purata, mesti tahu formula dia jarak bahagi masa. So maklumat apa yang ada pada soalan? Okey, kita dah ada maklumat aa, jarak dia 60. Kemudian pada soalan dia dah bagi laju. 72 kilometer per jam. Masalah dekat sini sama macam masalah soalan tadi. Penukaran unit untuk masa. Okey, jam kena tukar kepada minit. Jadi kita bahagi dengan 60. Dah tukar macam ni, baru masuk dalam formula untuk buat pengiraan. Okey, boleh? Ha, masukkan laju dia 72 per 60. Jarak dia 60 bahagi dengan masa... T1 tolak kosong. Okey, berapa jawapan dia Syakira? T1 bila tekan kalkulator? 50. 50. Ha, macam mana nak tekan kalkulator? Macam tadi. Pindahkan saja kiri dengan kanan. Letak hmm. dalam tanda kurungan shift soft. Terus dapat jawapan. Okey. Ha, cikgu teruskan dengan soalan B. Jika kereta Encik Jumali... Aa, berada dalam keadaan pegun selama 20 minit, hitung nilai T2. So, keyword dekat sini ialah pegun. Tadi di awal, tadi kita dah belajar, pegun ni maksudnya dia merujuk kepada garis mendata. Okay, garisan mendata kat sini ialah garis A, B. Ah garis A, B. Dan masa diberi ialah 20 minit. So, kita nak cari T2. Okay, macam mana nak cari T2? T2 kita tambah saja T1 tadi dah ada 50 kita tambah 20 jawapan akhir dia ialah 70 okey seterusnya kita pergi kepada soalan C Perjalanan diteruskan dari B ke destinasi dengan laju purata 75 km per jam. Lengkapkan jarak, graf jarak masa untuk keseluruhan perjalanan Encik Jumali. Okey, Kita nak lengkapkan graf ni. Kita dah tahu jarak dia 100. Yang kita tak tahu um, berapa masa dia kan kat sini. So kita nak cari masa. Ah nak lengkapkan dia punya keyword dia kena lengkapkan graf jarak masa. Kita tahu kena sampai 100 tapi nak sengit macam mana sampai 100 tu kita tak tahu. Mm -mm. Okey, nilai dekat sini berapa? Jadi kita kena cari masa. Bila nak dapat masa ada dekat formula laju. laju. So maklumat yang diberi pada soalan kita ada jarak dia ialah 100 km. Laju purata dia 75 per km per jam. Jadi kita kena tukarkan. Perubahan unit ni kena tukar. Macam tadilah bahagi dengan 60. 10. Baru masuk dalam formula. Okay, masuk dalam formula. Tekan kalkulator. Macam tadi. Pindah saja kiri kanan. Awak akan dapat X sama dengan 102. Dua. Jadi ini belum lagi jawapan akhir. Sebab dia suruh lengkapkan graf. Maka graf yang cantik Uh, ah. Okey, dia ke situ. Okey, boleh? Okey, akhir soalan kat sini ialah jika perjalanan dari O dimulakan pada pukul 9.30 pagi, hitung waktu Encik Jumali sampai di destinasinya. Okey, apakah keyword dekat sini kita nak kena cari waktu. Bila waktu ni dia ada jam dengan minit. Okey so kita tahu ah mesti dalam jam dan minit. Okey, so kita maklumat kita tahu dia mula 9.30 dan masa diambil tadi soalan C ialah 102 minit. So maksudnya kita kena tukarkan 102 minit ni ke dalam jam dan minit. minit. So apakah pu, aa, jawapan akhir untuk soalan D ini? Hazmi, boleh bantu cikgu untuk kira pukul berapa dia sampai kat destinasi? uh, dia sampai ke destinasi pada pukul 11.12 pagi. 11.12 pagi. Macam mana awak dapat 11.12 tu? Um, kita kena tambah ni. Ah, uh, kita tambah. Ke ke mana? ah, kemahiran tambah ni dah belajar masa sekolah rendah. Tak sepatutnya <laughs> salah. Okey, okay. okay. 11.12 pagi. Baik, terima kasih Hazmi untuk jawapan yang sangat bagus tadi tu. Memang nampak mereka ni fokus sebenarnya. Jadi cikgu kita akan berhenti rehat sekali lagi. Kita kembali selepas ini di sukses SPM 2021 untuk pembelajaran graf gerakan. Jadi teruskan menonton sukses SPM 2021. Didik TV KPM Cik TV KPM Kembali di Sukses SPM 2021 bersama Kaili Arifin dan juga Cikgu Rosnizan. tadi kita ada belajar dan tips bagaimana nak menjawab kertas peperiksaan untuk mata pelajaran matematik, Topiknya adalah graf gerakan lebih di, lebih terperinci kepada jarak dan masa. Cikgu. Graf jarak masa. Baik, Cikgu mungkin boleh teruskan sedikit dan kita akan terus membuat rumusan terhadap pembelajaran kita hari ini. Okey, sebelum kita buat rumusan, mm -hmm. Cikgu nak tunjuk juga contoh soalan kebat yang lain. Boleh. Sebab ada stigma pada pemikiran murid-murid, mm -hmm. selalunya bila kata kebat mesti susah. Mm -mm. Okey, kita cuba soalan kebat yang Cikgu sediakan kat sini. Okey. Okey. Uh, ini soalan dia cikgu bagi jelas a uh, sikit. Okey gambaran dia. Okey dia bagi graf dan graf ni melibatkan larian bagi tiga pelajar. Okey yang warna biru ni Umar punya larian, yang warna hijau ni ialah Martin dan yang warna merah ni ialah Jason. Okey. Berdasarkan so uh, graf tersebut, soalan yang pertama Okey, ni pun boleh ditanya macam ni. Bukan kata matematik itu semestinya kira-kira. Okey, siapakah yang memenangi perlumbaan itu? Okey, Daniel Hazim, siapa yang menang perlumbaan ini, Hazim? Martin, cikgu. Martin, kenapa Martin menang? Sebab dia punya graf itu, dia kecerunan dia dia terus sampai ke 100. Ah dia ada bisa mendaftar. Ya, ah dia terus pergi 100 dan sebenarnya dia yang mengambil masa paling cepat iaitu 16 saat. Ah hmm. matematik ni tak semestinya kira-kira. Ah -kira. hmm. kita nak buang stigma kata kebat tu susah. Ah hmm. janji awak baca soalan. Okey, yang kedua. Semasa perlumbaan Umar tergelincir dan terjatuh. Selepas itu dia meneruskan larian. Nyatakan tempoh masa dalam saat sebelum Umar meneruskan larian. Okay. siapa nak cuba ni a uh, solehah apa jawapan solehah ha, ah nampak tak <laughs> sekarang ha tidak rumah warna biru okey siapa nak bantu soleha? Soleha solehah solehah tak nampak boleh jawab dah nampak dah siapa nak bantu okay. Ha, saya, saya nampak saya nampak ah <laughs> dalam 9 saat Sembilan saat. Okey. Macam mana dapat sembilan saat? Kita hanya tolakkan. Lapan belas tolak sembilan. Kita tengok graf Umar. Bila sebut dia jatuh, mestilah dia tak bergerak. Tak bergerak, kena cari garisan men data. Ha, simple saja soalan ni. So, rugi kalau tak jawab. Okey. Okay, soalan yang ketiga. Okey masih lagi supaya nampaklah. Ah mana satu garis Umar Jason dan Martin? Okey soalan C. Semasa perlumbaan Jason cedera dan berhenti berlari. Nyatakan jarak Jason dalam meter dari garis penamat apabila dia berhenti berlari. Okey. Ah Shakira, apa jawapan Shakira? 50. Bapa? 30. Ah ha, 30. 50, 50 dia kata. Ah ha, 50? 30 30. Ah ha, eh 30 30. Okey okey. Ah ha, pelajar selalu boleh jawab ke ya, soalan ni? Kalau baca boleh sebenarnya. Ah ha, jangan tinggal. Okey, soalan yang keempat, hitung laju purata. So laju purata tu kena guna formula jarak bahagi masa. So soalan dia minta untuk Umar. Jadi Umar ni berapakah dia punya jarak dia ambil? Dia habiskan tak larian? Aisyah, Umar ni habiskan larian ke tak? Habis. Habis. Seberapa so, jarak dia ambil? 50. Jarak dia ambil? 100. 100. Berapa masa yang diambil untuk Umar habiskan 100 meter? 20 saat. 20 saat. Pandai. So jadi kita bahagi jelah 100 bagi 20 dapat lima puluh. Okey? Okey, cikgu ada soalan yang kedua, soalan yang mudah juga. Okey. Uh, mengambil masa 45 minit untuk perjalanan pulang ke Bandar Aman. Lengkapkan graf. Uh, jadi 45 minit. Jadi 45 minit nak lengkapkan graf. Rasa-rasa kalau 45 tambah 90, dia berada pada nilai berapa? So awak tambah 45 dengan 90 dapat 135. Jadi dah boleh teka dah mestilah berada di antara 120 dan 150. Oh. Ah ha, boleh lah terus garis. So simple. Walaupun soalan ni soalan kebat tapi sebenarnya dia mudah. Ah ha, dia susun satu soalan satu satu satu. Okey soalan B Berdasarkan rajah, hitung tempoh masa dalam minit J berhenti. So bila berhenti kita kena perhatikan garisan yang mendata. So masa diambil kat sini ialah 30. Tanpa hmm. ada pengiraan, terus tulis jawapan. Awak dah layak markah sebenarnya. Okey. Berdasarkan rajah hitung laju dalam 30 minit yang pertama, mana garisan yang diwakili oleh 30 minit yang pertama? Okey. Ah 30 minit tu kita tukar pada jam 0.5 jam. So garisan dia kat sini, garisan yang mula-mula garisan menaik. Okey, jarak dia berapa? 20 bahagi dengan masa diambil 0.5 sebab dia nak dalam jam. Okey, jadi dapat jawapan 40. 42. Dan soalan cikgu yang terakhir kat sini berdasarkan rajah hitung purata laju keseluruhan perjalanan. So keseluruhan perjalanan berapa jarak yang dia ambil? Okey, dia pergi ke Bandar Ceria 50 km kemudian garisan menurun. Maksudnya dia patah balik. Berapa jarak patah balik? Mestilah sama dengan jarak pergi. So 50 tambah 50 jadi 100 masa yang diambil ialah 135 kita tukarkan kepada jam. Okey, kita bahagikan. So dapatlah jawapan akhir 44.44 .44 minit. Okay, kalau soal, jumpa soalan kebat, jangan tinggal. Baca, jawab. Okey, untuk rumusan cikgu hari ini, cikgu tak nak rumus. Cikgu nak minta pelajar cikgu apa yang dia dapat sepanjang bersama-sama cikgu pada hari ini. Okey, minta Fatin untuk rumuskan. Apa Fatin dapat, Fatin? Pelajar hari ini? Apa yang saya dapat uh... Uh, dapat lebih mendalam pada hari ini ialah kita perlu tahu uh, untuk graf uh, jarak masa ni paksi x paksi y apa yang ada dekat paksi x dengan paksi y lepas tu um, dia punya garis um, menaik ke atas mendatar ataupun menurun dan, dan untuk huraian kita kena tahu apa yang perlu ada dalam jawapan kita untuk kira dia punya uh, pergerakan garis tu Okey, terima kasih Fatin. Okay. Ah, maksud dia dapat sesuatu lah. Betul. Ah. Cikgu. Nampaknya memang uh, memang kata uh, metod yang diajar oleh di cikgu pada hari ini memang sangat mudah difahami terutamanya untuk format baharu bagi mata pelajaran matematik cikgu ya. Mm -mm. Hmm. Okey. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Rosnizan. Uh, terima kasih Li. Sama-sama dan juga terima kasih banyak-banyak kepada murid-murid dalam talian daripada sekolah menengah kebangsaan Jengka Pusat 2 Jengka Pahang. Uh, harapnya segala apa yang dikongsikan oleh cikgu dan juga murid-murid dalam talian kepada adik-adik uh, terutamanya calon-calon SPM 2021 dapat uh, manfaat dan dapat memudahkan untuk kita mempelajari orang kata me, apa memahami dan menjawab kertas peperiksaan mata pelajaran matematik. Okey, jangan ke mana-mana sebab selepas ini kita akan ada banyak lagi pembelajaran yang kita akan kongsikan dalam sukses SPM 2021 sehingga kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Boleh semua malam-malam. Bye. TV KPM Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Zulkifli bin Badeon, penjaga kepada anak saya Muhammad Haikal Adam Bersekolah di Sekolah Menengah hingga pusat 2 bagi tahun 2021 Pertama sekali, saya nak mengucapkan tahniah kepada Kementerian Pendidikan Malaysia Didik TV kerana telah pun menyediakan satu alternatif pembelajaran Untuk meneruskan kesinambungan kita sewaktu dalam pandemik COVID ini Uh, melalui PDPR dan juga Didik TV. Untuk itu, uh, saya juga mengharapkan kepada anak saya, Muhammad Haikal Adam pada tahun ini sebagai calon SPM dan juga rakan-rakannya yang lain agar berjaya di dalam SPM tahun 2021. Istiqamah dalam perjuangan bagi memastikan kejayaan dalam SPM tahun 2021 ini genti, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya Nuriza Uma, ibu kepada Muhammad Daniel Hazil. Di sini saya ingin mengambil kesempatan mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Antimy 7 yang telah menganjarkan siaran program didik TV ini dan juga pihak sekolah menengah juga pusat 2 yang telah banyak membantu dan membimbing anak saya dalam pembelajaran beliau. Harapan saya semoga anak saya Muhammad Daniel Hazim mendapat keputusan cermelang dalam SPM tahun ini sebagaimana yang beliau impikan. Insya-Allah. Itu saja dari saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syarizi bin Muhammad, bapa kepada pelajar Fatim Ashira bin Syarizi. Amat mengharapkan pada peperiksaan SPM pada kali ini, anak saya akan mempunyai keputusan yang cemerlang dan baik dalam peperiksaan yang akan datang. Saya berharap dengan segala usaha anak dalam, dengan dorongan cikgu-cikgu, bantuan rakan-rakan akan sama-sama dapat meningkatkan prestasi beliau di persidangan akan datang ini. Sama-sama kita doakan. Amin ya rabbal alamin.